Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita perdana edisi Khamis 6 Januari 2022. Saya Fahatu. Dan saya Ivan Toh. Kita saksikan paparan utama malam ini. Satu mesyuarat khas Dewan Rakyat diadakan pada 20 Januari ini. Penangguhan ibadah umrah berkuat kuasa selama sebulan. Satu mesyuarat khas penggal keempat Parlimen ke-14 akan diadakan pada 20 Januari ini membincangkan perkara berkaitan kepentingan negara iaitu banjir dan pasca banjir. Dalam kenyataan, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata mesyuarat khas tersebut diadakan selaras dengan Peraturan Mesyuarat 11-3, Peraturan-Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Mesyuarat turut menumpukan isu penyelarasan bantuan kepada keluarga Malaysia dan perancangan jangka panjang pengurusan bencana banjir. Mesyuarat khas itu penting untuk memberi peluang dan ruang kepada kerajaan menjelaskan kepada rakyat mengenai tindakan dan perancangan menangani isu-isu banjir. Sesi berkenaan adalah platform terbaik untuk ahli-ahli parlimen mendapat maklum balas. Pelaksanaan mesyuarat khas tersebut telah disebar maklum dan mendapat perkenan yang dipercayai Tuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. RM39,255 daripada ketua isi rumah terlibat banjir telah menerima bantuan wang ehsan BWI RM1,000. Data adalah bersamaan 79.5% daripada keseluruhan penerima ketua isi rumah yang terlibat iaitu 49,394. Ya, Perdana Menteri dalam ciapan di Twitternya berkata mereka yang masih belum mendaftar boleh segera menghubungi Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB dan pegawai daerah untuk bantuan segera Kerajaan Persekutuan. Kerajaan sebelum ini mengumumkan bantuan banjir keluarga Malaysia antaranya meliputi BWI sebanyak RM1,000 kepada setiap ketua isi rumah berbanding RM500 sebelum ini. Bayaran bantuan berkenaan disalurkan sejak 27 Disember lalu iaitu 10 hari selepas kejadian banjir agak luar biasa yang melanda beberapa negeri termasuk Selangor, Pahang dan Negeri Sembilan. Johor merekodkan bilangan tertinggi penduduk terjejas banjir dengan 60 PPS masih aktif bagi menempatkan 4,236 individu. Aspek keselamatan penduduk tetap menjadi keutamaan agensi penyelamat bagi memastikan tiada kehilangan nyawa dan demi menjaga ketenteraman masyarakat. Ya, dari Segamat di Johor, Muhammad Ashraf Ishak membawakan perincian terkini dari sana. Teruskan. Ya, Ivan dan Fahatun, setiap kali bencana banjir berlaku, aspek keselamatan antara yang perlu ditekankan terutama melibatkan nyawa penduduk yang terjejas akibat banjir. Ia menjadi keutamaan pihak agensi penyelamat seperti Polis Diraja Malaysia, PDRM dan agensi-agensi lain bagi memastikan kelancaran proses penyelamat penduduk serta harta benda mereka. Dan untuk kita bercerita dengan lebih lanjut mengenai perkara ini, bersama-sama saya ketika ini di daerah Segamat ini, iaitu daerah yang paling teruk terjejas akibat banjir di Johor ini, adalah Ketua Polis Daerah Segamat, Superintendent Bahrain Muhammad Noh. Baik, terima kasih Tuan kerana sudi bersama kami pada malam ini. Mungkin pertamanya dalam berhadapan situasi banjir di daerah Segamat ini, mungkin boleh Tuan kongsikan apa tindakan yang dilakukan oleh pihak polis dalam memastikan aspek keselamatan ini sentiasa terjamin melibatkan penduduk yang terjejas. Terima kasih. Pada hari pertama, apabila telah dinyatakan, telah diberitahu oleh anggota saya bahawa ada kenaikan air di beberapa tempat pada hari pertama di Labis, saya telah mengarahkan anggota saya bersiap siaga dan telah mengarahkan juga supaya bilik gerakan full meaning dibuka serta-merta.
Dan pengatur gerakan ini juga telah saya arahkan kepada pegawai dan anggota saya untuk membuat tindakan menyelamat di area Labis pada hari pertama lah, hari pertama di Labis, dan untuk membuat pergerakan pemindahan, membantu memindahkan mangsa-mangsa di kawasan yang terjejas. Dan bantuan ini berterusan sehingga ke hari ini. Dan bagi menjamin keselamatan, sebenarnya keselamatan nyawa dan harta benda, saya juga telah mengarahkan bahagian-bahagian di IPD Segamat untuk membuat pemantauan di kawasan-kawasan yang telah ditinggalkan oleh mangsa. Dan untuk makluman semua juga, bahagian penjagaan jenayah dan keselamatan komuniti telah saya fokuskan untuk memantau dan membuat penyeliaan di kawasan-kawasan, di tempat-tempat yang sensitif. Sebagai contoh, di supermarket, pasar raya, yang mana kita khuatir akan menjadi tumpuan penjenayah lah untuk membuat tindakan atau membuat sesuatu yang tidak kita sangkakan. Baik, dalam berdasarkan pemantauan pihak tuan sendiri dalam tempoh seminggu kejadian banjir ini berlaku, tuan ada menerima sebarang laporan kejadian jenayah berlaku terutama melibatkan rumah-rumah yang ditinggalkan ataupun premis-premis perniagaan yang kita tahu ditinggalkan kosong disebabkan banjir? Ada sebarang laporan? Seperti mana yang telah saya ada nyatakan semalam dan berterusan sehingga hari ini, kita masih lagi tidak menerima apa-apa laporan berkenaan dengan kecurian ataupun jenayah yang yang telah rumah-rumah yang telah ditinggalkan oleh mangsa. Kalau dikira 2-3 hari ini pun di kawasan Labis semua telah balik ke rumah masing-masing. Kawasan Tenang pun telah balik ke kawasan di rumah masing-masing. Untuk makluman. Okey, dari segi kerjasama penduduk sepanjang tempoh proses penyelamat atau pembinaan daripada rumah penduduk ke PPS sendiri, bagaimana dengan kerjasama penduduk terlibat? Penduduk secara keseluruhannya memberi kerjasama yang sangat baik. Kita mengarahkan mereka berpindah, dan kita mengarahkan supaya masing-masing membawa dokumen yang penting saja. Dan so mereka mengikut apa-apa saja arahan daripada pihak penguatkuasa. So saya mendapati bahawa masyarakat di Segamat ini sangat prihatin dan memberi kerjasama yang sangat bagus. Mungkin terakhirnya, apa kita lihat situasi keadaan cuaca di Segamat dalam tempoh beberapa hari, dalam tempoh 3 hari ini alhamdulillah bertambah baik, cerah, dan kita bergerak ke arah pasca banjir sendiri, apa tindakan atau perancangan pihak polis selepas ini? Untuk makluman juga, sedalam proses pasca banjir, saya telah mengarahkan untuk OCS-OCS membuat pemantauan dan membuat penelitian di kawasan-kawasan yang kita boleh bantu, yang kita boleh memberikan apa sahaja yang mereka inginkan, terutama dari segi membersihkan rumah-rumah, sekolah, pusat ibadah, yang mana untuk makluman FRU telah bersiap siaga dengan 90 orang anggota yang mana boleh digerakkan bila-bila masa dengan tujuan untuk pembersihan ini. Untuk makluman semua. Baik, terima kasih tuan kerana sudi bersama kami pada malam ini, dan saya kira setakat itu saja perkembangan terkini dapat saya kongsikan dari situasi banjir di daerah Segamat ini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di Berita RTM untuk kami bawakan kepada anda perkembangan terkini situasi banjir di seluruh negara. Kita kembali semula bersama rakan setugas Aiwan dan Fatul di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih. Situasi banjir di 5 negeri dilaporkan bertambah baik. Ya, lebih 5,000 penduduk masih berlindung di 91 PPS. Kita saksikan statistik banjir semasa.
Ya, ATM dalam kesiapsiagaan tertinggi berdepan kemungkinan gelombang banjir seterusnya. Walaupun beberapa negeri telah pulih daripada banjir, komitmen tinggi lebih 3,000 anggotanya tidak berganjak. Jelas Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Hussein, koordinasi Pusat Kawalan Operasi Bencana bagi menguruskan penduduk terjejas banjir juga lancar. Kerjasama di antara kepimpinan negeri dengan ATM dan MINDEF berada di dalam keadaan yang cukup membanggakan. Dan ini memudahkan kita berdepan dengan banjir. Dan bukan sahaja banjir, apa jua bencana lah, termasuk COVID-19 dan sebagainya. Tumpuan kita sekarang ialah apa yang terpaksa kita lakukan pasca banjir, kerja-kerja pembersihan dan sebagainya, membantu kerja-kerja baik pulih infrastruktur jalan dan juga rumah dan jambatan. ATM menerusi Op Murni menggerakkan 80 anggota bagi kerja baik pulih Jabatan Beli di Kampung Lecar, Raub. Ketua Jurutera Regimen Askar Jurutera Diraja RAJD, Major General Datuk Capiti Rezuan berkata, jambatan itu rosak akibat hakisan tanah disebabkan banjir pada awal bulan lalu. Baik, jambatan ini kita laksanakan sebanyak 8 bay dulu. 7 Januari 2021, setahun kemudian ada banjir yang datang semula. The abutment of the river itu dah mula jatuh. Jadi kita kena tambah lagi 3 bay. Panjangnya lebih kurang dalam 10 meter lagi. Pasukan yang sama juga yang melaksanakan pada 2021. Ini semua selepas kita mendapat permohonan daripada JKR dan juga NADMA untuk kita membantu. Kita yang buat dulu, kita kena selesaikan sekiranya ada masalah. Jadi anggota tentera daripada Batu Kantonmen, 91 Regimen Bantuan Jurutera telah bermula bergerak semalam sampai lebih kurang pukul 8 malam. Kita start buka sikit. Pada hari ini, kita mulakan penyambungan jambatan yang ada. Beliau berkata demikian ketika melakukan tinjauan kerja pembinaan jambatan berkenaan. Tambahnya lagi, ketika ini terdapat beberapa lagi permohonan pembinaan jambatan Beli, antaranya di Jelebu, Negeri Sembilan dan Gua Musang, Kelantan. Hadir sama bagi melakukan tinjauan kerja membaik pulih jambatan berkenaan, Adun Dong, Datuk Sri Syahiruddin Abdul Moin. Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM akan menubuhkan pasukan tindakan khas bagi menggubal sistem komunikasi dan mewujudkan sistem amaran awal bencana lebih pantas dan berkesan kepada rakyat. Menterinya Tan Sri Anwar Musa berkata sistem komunikasi itu tidak hanya tertakluk kepada agensi di bawah KKMM tetapi melibatkan kerjasama beberapa agensi lain yang berkaitan. Beliau juga telah mengadakan perbincangan terperinci dengan Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Seri Mohd Mente untuk berbincang dengan agensi berkaitan bagi pelaksanaan sistem tersebut. Agensi terlibat adalah Jabatan Meteorologi, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS, Jawatankuasa Bencana Peringkat Negeri, Kerajaan Tempatan dan Agensi Penyelamat. Satu task force untuk menggubal sistem komunikasi yang lebih berkesan dan mewujudkan early warning system. Itu biar jawatankuasa itu tengok apa kaedah yang terbaik. Sebab yang kita nampaknya ialah sekarang ini, mungkin kaedah social media boleh support the system. Tapi kita perlukan, sebab sistem ni sumber maklumat tu yang penting sekali. Sumber maklumat yang kita nak sampaikan tu, so, maklumat mesti tepat, cepat, ya. Dan yang penting sekali, dia satu maklumat yang reliable. Tambahnya, penyampaian maklumat oleh sistem komunikasi juga perlu lebih tertumpu dan spesifik, termasuk menggunakan konsep penyebaran pesanan khidmat ringkas SMS supaya kawasan berisiko mendapat amaran awal secara tepat dan cepat. Tan Sri Anwar ditemui di Angkasa Puri.
Dalam pada itu, warga KKMM diminta meneruskan komitmen yang digalas dalam membantu rakyat terjejas banjir. Tan Sri Anwar berkata program Bantu Hingga Selesai Bahis yang dilaksana antara program terbaik membantu mangsa banjir di samping memberi impak mendalam kepada individu terlibat. Situasi banjir telah membuka ruang untuk kita mempertingkatkan komitmen kita sebagai satu keluarga Malaysia. Kita lihat bagaimana rakyat Malaysia yang terdiri daripada individu dan juga badan-badan bukan kerajaan dan tidak ketinggalan agensi-agensi kerajaan termasuk tuan-tuan dan puan-puan semua telah berganding bahu bermuafakat untuk turun bersama-sama bagi membantu meringankan keluarga yang terjejas dengan banjir selain daripada mempercepatkan proses pemulihan ataupun kembali kepada normal bagi kehidupan mereka-mereka yang terjejas. 172 keluarga angkat KKMM di Kampung Sungai Lui, Bukit Canggang dan Taman Sri Muda telah menerima bantuan barangan keperluan serta wang tunai sumbangan NGO dan rakan-rakan strategik kementerian. Baik, seterusnya kita dapatkan perkembangan banjir di Sabah kerana dilaporkan 18 pusat pemindahan sementara PPS di Kota Marudu dan Pitas sudah ditutup sepenuhnya. Ya, Ivan, kita akan langsung bersama wartawan Abdul Kahar Omar. Silakan, Kahar. Baiklah. Saya sekarang ini berada di laluan utama yang menghubungkan daerah Kota Marudu dan juga daerah Pitas, dua daerah utara Sabah yang telah mengalami bencana fenomena alam iaitu banjir sejak 2 Januari lalu. Dan di Kota Marudu sahaja 14 pusat pemindahan sementara dibuka menempatkan 3,161 penduduk. Sementara di daerah Pitas, 4 PPS telah dibuka untuk menempatkan 330 orang penduduk daripada 129 ketua isi rumah. Sepanjang lawatan Ketua Menteri Sabah yang amat berhormat ke dua daerah semalam ini, beliau mahukan pengurusi pusat kawalan operasi bencana daerah ini untuk kedua-dua daerah iaitu daerah Kota Marudu dan juga daerah Pitas agar memberikan laporan dengan kadar segera. Hari ini merupakan hari yang terakhir bagi penutupan secara rasmi 14 pusat penempatan sementara PPS di Kota Marudu dan pengisytiharan ini telah diumumkan sendiri oleh pegawai daerah Kota Marudu iaitu Tuan Alexander Yong. Sementara untuk daerah Pitas pula yang menempatkan 330 penduduk di 4 PPS ini secara rasminya ditutup tepat pukul 12.30 minit tengah hari tadi oleh Tuan Pegawai Daerah Pitas sendiri iaitu Tuan Pairus. Dengan pengumuman ini, kesemua penduduk di dua daerah Kota Marudu dan juga Pitas telah diarah ataupun dihantar pulang ke kediaman masing-masing setelah mengambil kira risiko keselamatan dan keadaan cuaca berada dalam keadaan yang selamat. Walau bagaimanapun, penutupan 18 PPS di Kota Marudu dan Pitas ini, pusat kawalan operasi bencana di kedua-dua daerah ini masih lagi terus dibuka. Ia diumumkan sendiri oleh pengerusi Pusat Kawalan Operasi Bencana Kota Marudu dan Pitas ini bertujuan untuk menerima sebarang bentuk laporan bagi memudahkan proses permohonan ataupun bantuan disegerakan kepada penduduk yang terlibat dalam banjir baru-baru ini di Sabah. Jadi sekian laporan Abdul Kahar Omar untuk Berita RTM. Baik, terima kasih Kahar. Ya, aktiviti turun padang, pasukan sukarelawan dari pelbagai kementerian dan agensi masih diteruskan. Ya, menerusi lensa keluarga Malaysia, kami rangkumkan misi bantuan pasca banjir yang digerakkan bagi membantu meringankan beban keluarga terjejas.
Penangguhan sementara kebenaran perjalanan mengerjakan umrah diteruskan untuk tempoh sebulan berkuat kuasa Sabtu ini. Selain itu, penilaian risiko dalam dan luar negara khususnya di Arab Saudi akan dijalankan dari semasa ke semasa bagi mempertimbangkan pembukaan semula. Jelas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, perbincangan sepanjang tempoh penangguhan ibadat itu akan turut membabitkan kerjasama Arab Saudi dan Konsulat Malaysia di negara terbabit sebelum perjalanan umrah kembali dibenarkan. Varian Omicron paling banyak datang daripada pengembara yang kembali daripada Arab Saudi yang telah mengerjakan ibadah umrah. Itu fakta dia. Itulah sebab Kementerian Kesihatan Malaysia telah membuat keputusan untuk kita tangguhkan sementara sahaja ibadah umrah bagi kita memperlahankan penularan jangkitan COVID-19 terutamanya yang melibatkan varian Omicron. Tambah beliau lagi, KKM bersama kementerian dan agensi-agensi berkaitan akan mengemaskini SOP umrah termasuk pengambilan dos penggalak sebagai syarat mengerjakan umrah, pengurusan kes dan kontak rapat dan pemantauan status kesihatan jemaah umrah di Arab Saudi. Agensi pelancongan juga perlu memastikan pematuhan SOP umrah oleh jemaah dan petugas dan melaporkan kes positif serta kontak rapat kepada pihak Kementerian Kesihatan di Malaysia. Dalam perkembangan berkaitan, KKM mengesan 17 daripada 122 kes positif Omicron yang masuk ke Malaysia didapati tidak mempunyai rekod vaksinasi COVID-19. Khairi berkata ia membabitkan 10 warga negara, manakala 7 lagi bukan warga negara. Pihaknya sedang meneliti punca tidak divaksinasi dan sejarah perjalanan pengembara dari luar negara berkenaan. Kalau dia sebab kesihatan, then okey. Kita sedang siasat sebab kita baru dapat raw data 14% yang tak ada vaksin. Pengembara yang tidak divaksinasi tersebut adalah dari UK, Arab Saudi, Nigeria, Emirat Arab Bersatu, Amerika Syarikat, Australia, Ghana dan Ireland. Malaysia akan memastikan jemaah haji negara tahun ini mematuhi SOP ketat bagi mengelak jangkitan Omicron. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad berkata, perbincangan lanjut bersama Kerajaan Arab Saudi akan diadakan dalam masa terdekat bagi memastikan tiada sekatan dikenakan terhadap jemaah haji negara menunaikan rukun Islam kelima itu. Idris berkata pihak Tabung Haji akhir tahun lalu telah melakukan perbincangan dengan Arab Saudi sebelum penularan Omicron dan mendapat reaksi positif. Harapan kita ialah supaya setakat ini pun Saudi insyaAllah dia akan benarkan lah, setakat pertemuan awalnya dia akan membenarkan jemaah haji kan ke sana, dan kita pun juga harapkan jugalah supaya soal COVID ini tidak menjadikan penyebab pula Saudi apa sekat apa, ataupun dia tutup apa untuk jemaah ke sana. Alhamdulillah, setakat hari ini kita tengok Saudi sendiri pun dia tidak ada hasrat lagi setakat hari ini. Beliau ditemui selepas Majlis Konvensyen Pendidikan Islam Terengganu 2021 di Taman Tamadun Islam, Kuala Terengganu. Cadangan pelepasan cukai kepada syarikat yang memberi bantuan kepada komuniti terjejas banjir wajar dipertimbang. Bukan sahaja menggalakkan lebih banyak entiti korporat tampil membantu, inisiatif berupaya mempercepat fasa pemulihan banjir. Bagaimanapun, Ketua Percukaian Malaysia Ernst & Young Farah Rosli berpendapat aspek ketelusan perlu ditekankan agar bantuan sampai tepat kepada golongan sasar, bukan sekadar memenuhi tanggungjawab sosial korporat CSR. Tapi yang penting adalah memastikan
hasil ataupun bantuan yang diberikan tu sampai ke golongan sasar. Kerana itu kalau untuk mendapatkan tolakan tu pastinya kena ada receipt ataupun dokumen-dokumen sokongan yang sepatutnya disimpan oleh pembayar cukai itu sendiri. Tapi inilah cadangan yang boleh, pada pendapat saya, boleh diterima, dan ini akan menggalakkan lagi pihak-pihak yang berkemampuan untuk terus menyalurkan bantuan kepada pihak-pihak yang memerlukan, yang terkesan kerana banjir seperti banjir baru-baru ini. Inisiatif sama pernah dilaksanakan pada tahun 2020 melibatkan individu dan syarikat yang menyumbang bantuan tunai dan barangan keperluan kepada rakyat yang terkesan akibat COVID-19. Beliau ditemui selepas rakaman program BIS Malaysia di Angkasa Puri. Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia MIER membantah gesaan membenarkan ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP mengeluarkan dana tambahan daripada akaun persaraan mereka. MIER menegaskan pengeluaran khas perlu berteraskan alasan ekonomi yang kukuh, bukan atas dasar populis. Tiga skim pengeluaran KWSP sebelum ini adalah langkah jangka pendek yang sepatutnya dielakkan dan tidak wajar diulangi. Bagi menangani kekangan fiskal jangka pendek yang dihadapi rakyat, bantuan tunai tanpa syarat yang mencukupi perlu disediakan untuk isi rumah dan perniagaan. Langkah jangka panjang perlu untuk memastikan ahli mempunyai simpanan yang mencukupi untuk persaraan. Justru MIER mencadangkan agar kadar caruman majikan diselaraskan mengikut nilai ambang tertentu tanpa menambah beban kos buruh majikan. Kerajaan juga perlu mempertimbangkan strategi pelindungan sosial dan jaringan keselamatan sosial yang lebih luas. Ini termasuk menyediakan pelan dan skim contingency serta tabung bantuan bencana yang boleh digunakan ketika menghadapi bencana dan krisis luar jangka. FAM. Salam sejahtera bersama saya Syahrul Islam dalam edisi Sukan. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Peluang kedua masih terbuka buat atlet kebangsaan yang gagal disenaraikan ke dalam program latihan Majlis Sukan Negara MSN. Bagaimanapun, Ketua Pengarahnya Dato' Ahmad Syafawi Ismail menegaskan atlet tersebut perlu membuktikan mereka benar-benar layak untuk kembali disenaraikan selepas nama mereka digugurkan sebelum ini. Saya rasa peluang kedua itu wujud pada semua saya. Kita mempunyai atlet yang pernah Lee Chong Wei, Datuk Lee Chong Wei, pernah datang balik. Kita punya beberapa atlet lain yang juga pernah datang balik selepas mereka mempamerkan prestasi yang terbaik. Dan kita punya beberapa atlet olahraga yang masih berusaha untuk datang balik dan cuba membuktikan bahawa mereka masih lagi terbaik. Bukan saja terbaik dalam negara, malah terbaik dalam peringkat Asia Tenggara dan seterusnya. Sebelum ini, peruntukan terhad yang diberikan kepada MSN menyaksikan badan induk sukan itu terpaksa mengurangkan jumlah atlet dalam program latihan. Hanya 248 daripada 432 atlet normal dikekalkan, manakala 45 daripada 114 atlet para ditawarkan mengikut program latihan MSN. Seramai 178 atlet pelapis pula ditawarkan kontrak baharu berbanding 260 atlet tahun lepas, manakala 22 atlet pelapis para pula diberi peluang menikmati program latihan selepas tiada kuota ditawarkan kepada mereka sebelum ini. Sementara itu, Dato' Ahmad Syafawi turut memberitahu pemberian allowance kepada atlet kebangsaan yang menjalani program latihan tahun ini akan disimak semula berdasarkan prestasi mereka di Temasya Sukan sejak 2018. Jelasnya, penstrukturan ini dibuat selepas MSN menerima peruntukan kewangan yang terhad. Jadi kami telah kembali balik kepada skim allowance yang lama, iaitu allowance yang mereka terima berdasarkan pada prestasi mereka. Kalau mereka menerima allowance, mendapat prestasi setakat pingat gangsa, kelayakan allowance mereka adalah bersesuaian dengan pingat gangsa tersebut.
Menurutnya, pemenang pingat emas Sukan C dan Sukan Para ASEAN akan menerima allowance RM2,000 manakala RM800 bagi Perak dan Gangsa. Untuk Sukan Commonwealth dan Asia, pemenang emas menerima RM4,500 manakala Perak RM4,000 dan Gangsa RM3,500. Pemenang emas Sukan Olimpik pula menerima allowance RM7,500 manakala Perak RM7,000 dan Gangsa RM6,500. Sudah tiba masanya skuad Harimau Melaya kembali dibimbing oleh jurulatih asing. Demikian cadangan pengarah teknikal baharu Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Scott O'Donnell, mengenai calon yang sesuai untuk menggantikan kekosongan yang ditinggalkan Tan Cheng Ho itu. Menerusi kenyataannya, O'Donnell yang bakal memulakan tugasnya dengan kontrak selama 3 tahun di FAM menganggap kehadiran jurulatih asing adalah amat penting demi kebaikan jangka masa panjang bola sepak negara. Beliau yang berusia 55 tahun berkata, hanya jurulatih asing sahaja yang mampu mengubah landscape dan masa depan bola sepak Malaysia sekaligus membawa ia ke satu dimensi baharu. FAM dijangka membincangkan mengenai perkara itu dalam masa terdekat dengan ketua jurulatih skuad bawah 22 tahun negara Brett Maloney dan pengendali KLCTFC Boyan Hodak dikaitkan dengan jawatan itu. O'Donnell mempunyai pengalaman luas dalam bola sepak apabila memegang pelbagai peranan dengan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA sejak 2009 dengan fokus utamanya kepada pembangunan belia, pembangunan jurulatih, pengarah teknikal dan pementoran. Bekas tonggak pertahanan Kuala Lumpur pada itu juga pernah menggalas tugas jurulatih Geylang United di Singapura, ketua jurulatih skuad kebangsaan Kemboja dan menjadi pengarah teknikal Persekutuan Bola Sepak seluruh India. Pasukan Terengganu FC TFC merangka 3 perlawanan sebagai pemanas badan sebelum mengharungi kempen Liga Malaysia Liga M musim ini. Ketua Pegawai Operasi Terengganu Football Club Senia Berhad Muhammad Sabri Abbas berkata, aksi persahabatan pramusim yang dijadual bermula 5 Februari itu melibatkan pasukan adik TFC 2, Seri Pahang FC dan Pinang FC. Menurut Muhammad Sabri, setakat ini tiada perancangan untuk aksi persahabatan dengan pasukan luar negara memandangkan dunia berhadapan dengan ancaman Omicron iaitu varian baharu COVID-19. Jelasnya, aksi persahabatan yang akan berlangsung dalam tempoh seminggu itu diharap dapat memastikan pemain skuad Penyu bersedia sepenuhnya dalam aspek mental dan fizikal, seterusnya membentuk keserasian sesama mereka. Ia juga bakal menjadi medan buat jurulatih Nafuzi Zain mengenal pasti kelemahan pemain dan memperbaikinya sebelum kempen Liga Super musim ini bermula. Musim lepas, TFC menamatkan saingan Liga Super di tangga keempat dan layak ke peringkat separuh akhir Piala Malaysia. Manakala TFC 2 pula menduduki tangga ketiga carta Liga Premier. Baik, kita beralih ke sukan terjun. Bekas penerjun kebangsaan Leong Man Yee berharap penerjun muda negara dapat meningkatkan tahap prestasi dengan secepat mungkin bagi meneruskan legasi yang ditinggalkannya pada masa hadapan. Man Yee yang bersara secara rasminya selepas 27 tahun beraksi di kolam renang berkata, penerjun muda perlu mempunyai tahap mental yang tinggi bagi mencipta kejayaan dalam mana-mana kejohanan atau tamasya sukan yang mereka sertai nanti. I think memang kena fokus more on the pelapis lah in the future. Hopefully pelapis boleh catch up yeah in the future, because I think after Paris Olympic should be lagi ada banyak lagi atlet senior yang akan retire, so hopefully the pelapis atlet can catch up. Man Yee turut bercadang membuka akademi untuk melatih kanak-kanak berusia 5 sehingga 12 tahun dengan Pusat Akuatik Nasional Bukit Jalil menjadi lokasi pertama akademi tersebut Jun hadapan. Penerjun berusia 37 tahun dari Perak itu mula menceburi sukan terjun pada usia 10 tahun dan mencipta beberapa kejayaan, antaranya memenangi pingat Perak Sukan Commonwealth 2010 India, Gangsa di Sukan Asia 2014 Korea Selatan dan 2 emas di Sukan C 2017 Kuala Lumpur. Pemain badminton remaja seluruh negara akan memamerkan kehebatan mereka pada kejohanan badminton Aeon Credit Purple League Junior ACPLJ 2021-2022 hujung minggu ini. Kejohanan itu akan bermula dengan pusingan kelayakan pertama di Smash Premium Outlet Melaka.
Pusingan kelayakan kedua pula akan berlangsung di Six Bay Sport Arena Kampar pada 15 dan 16 Januari, manakala pusingan ketiga di Tops Arena Empire Ceras 22 dan 23 Januari. Pusingan akhir utama pula akan berlangsung pada 19 hingga 20 Februari, namun venue bagi pusingan itu masih belum diputuskan. Ketua Pegawai Operasi COO Malaysia Purple League MPL, Ho Kek Mong, dalam kenyataan berkata, kebanyakan pemain yang menyertai kejohanan ini adalah pelajar sekolah menengah dan ini adalah peluang yang baik untuk mereka merasai pengalaman bermain dalam kejohanan badminton yang kompetitif. Sebanyak 38 pasukan akan dibahagikan mengikut kumpulan dan bermain dalam pusingan kelayakan dengan format round robin. 4 pasukan terbaik daripada kategori bawah 15 tahun dan bawah 18 tahun daripada setiap pusingan kelayakan akan beraksi di pusingan akhir. Harga emas mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Seremban atas 21 pertuduhan memindah dan menggunakan akaun miliknya bagi aktiviti pengubahan wang haram berjumlah 2.7 juta ringgit antara 2015 hingga 2020. Tertuduh Lai Ching Wai, 64 tahun, membuat pengakuan itu selepas kesemua pertuduhan dibacakan dalam bahasa Mandarin di hadapan Hakim Diana Muhammad Razali. Mengikut pertuduhan, Ching Wai yang juga bekas kontraktor didakwa memindahkan wang secara berasingan antara RM150,000 hingga RM660,000 keseluruhan berjumlah 2.7 juta ringgit yang merupakan hasil daripada aktiviti wang haram daripada akaun bank miliknya ke akaun bank milik sebuah syarikat. Kesalahan itu dilakukan di beberapa buah bank di sekitar Seremban antara 2 November hingga 11 November 2020. Dia turut didakwa menggunakan akaun simpanan miliknya sebagai peralatan kesalahan berkaitan dengan pelakuan aktiviti haram itu di beberapa buah bank di Seremban antara 21 Ogos 2015 hingga 19 Ogos 2020. Pendakwaan dibuat mengikut subseksyen 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 Akta 613 yang boleh dihukum di bawah subseksyen 4-1 Akta sama. Sabit kesalahan boleh dipenjara tidak lebih 15 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda atau nilai hasil daripada aktiviti haram atau RM5 juta yang mana lebih tinggi. Mahkamah menetapkan 15 Februari depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Warga Rohingya Long Tiger atau Abdul Hamim Abdul Hamid, 32 tahun, kini menjalani reman dan kuarantin sehingga 18 Januari di penjara Sungai Udang, Melaka. Proses itu dibuat sebelum pertuduhan dibuat di mahkamah atas kesalahan melakukan ugutan jenayah. Pemangku Ketua Polis Johor, Datuk Khaw Kok Chin berkata, 8 rakan subahatnya warga tempatan juga akan dituduh sebaik mendapat kebenaran pejabat peguam negara. Ia melibatkan 7 lelaki dan seorang wanita berusia 30-an hingga 40-an. Di sini ada yang kawan dia, ada yang dapat upah. Upah tu tolong bawa dia, hantar ke satu tempat, bawa dengan motosikal, dapat upah lah. Ada yang bagi duit dia, pinjam duit dia. Dijanji besok dia dapat lepas, dia bagi bayaran yang lebih lah, pulangan yang lebih. Dan setengah itu because of the kawan. So dia tolong dia sembunyi dan bagi bicycle dia. Long Tiger berdepan satu lagi pertuduhan mengikut Seksyen 244 kerana lari daripada tahanan. Pemegang kad UNHCR tidak kebal di sisi undang-undang. Sebaliknya, sesiapa sahaja termasuk warga asing di negara ini tertakluk kepada undang-undang sedia ada. Mengulas mengenai isu tular berkaitan pengemis warga Rohingya, tegas Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Razaruddin Hussein, tindakan tetap akan diambil sekiranya mereka melakukan kesalahan. Malah polis akan memantau beberapa kawasan yang menjadi hotspot pengemis jalanan meminta sedekah daripada orang awam, khususnya di jalan raya yang sesak. Pengangkutan jalan mengganggu dan juga minor offense. Mana ofen pun kita boleh ambil atas kesalahan kecil. InsyaAllah. Maknanya masih tertakluk kepada undang-undang? Ya, masih tertakluk kepada undang-undang. Seperti mana yang berhormat Datuk Seri
apa tu Hamzah Zainuddin sendiri bercakap, itu memang kita boleh mengambil tindakan. Dan undang-undang ini, undang-undang di Malaysia ini bukan saja tertakluk kepada warga negara Malaysia, dia tertakluk kepada siapa-siapa juga yang telah melakukan kesalahan jenayah ke, kesalahan kecil itu tu tindakan akan diambil, insyaAllah. Ini pula usaha membanteras jenayah pelanggaran hak cipta filem atau cetak rompak di internet. Ke arah itu, program Cyber Copyright Enforcement, CYCOR, dilancarkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Menterinya Datuk Seri Alexander Nantalingki berkata program tersebut merupakan satu kaedah terancang dikhususkan untuk penerbit atau pemilik hak cipta filem tempatan. Jadi program CYCOR ini merupakan satu kaedah terancang yang khusus dikhususkan untuk penerbit-penerbit filem tempatan atau pemilik-pemilik hak cipta filem tempatan agar dapat bekerjasama dengan lebih daripada 50 rakan-rakan strategik yang terdiri daripada agensi kerajaan, platform e-dagang dan penyediaan perkhidmatan internet ataupun internet service provider yang diselaraskan oleh pihak kementerian dalam satu platform bagi mencegah kegiatan cetak rompak filem digital digital dalam talian. Jadi ini penting bagi mereka dalam industri ini. Tambah beliau, ia akan dilaksanakan melalui kaedah tindakan sekatan laman sesawang dan penurunan kandungan yang menjadi kaedah paling pantas selain berkesan dalam melumpuhkan aktiviti pengedaran cetak rompak tanpa melibatkan institusi kehakiman. Sasaran tindakan sekatan laman sesawang atau penurunan kandungan adalah dalam tempoh 48 jam pemakluman pemilik hak cipta filem tempatan. Selain itu, KPDN-HEP turut akan melaksanakan profiling jenayah kepada pihak yang disyaki melakukan kesalahan pengedaran cetak rompak filem digital di bawah peruntukan Akta Hak Cipta 1987. Agensi berita RTM dan Bernama perlu mewujudkan ekosistem baharu dalam penyampaian maklumat. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata kedua-dua agensi itu perlu bersaing dengan platform media yang lain selain kekal sebagai sumber yang dipercayai, diyakini dan berkesan kepada orang awam. Agensi penyiaran, terutamanya agensi berita, termasuk Bernama, RTM, macam saya katakan tadi, kita kena jangan lagi bertindak sebagai hanya sebagai satu jabatan kerajaan. Kita mesti berada di tengah-tengah medan yang terima realiti kita tetap perlu bersaing. Kerana pertama, kita ada social media. Sekarang ini social media kadang-kadang lebih pantas pemberitaannya tapi tidak reliable. Jadi rakyat masih mahukan reliability. Jadi kita, tanggungjawab itu tetap ada pada kita. Menerusi ucapan amanat tahun baharu 2022 KKMM pula, beliau berkeyakinan agensi di bawah kementerian mampu menghasilkan prestasi yang lebih cemerlang. Pada masa yang sama, Tan Sri Anwar berharap prestasi itu dicapai melalui pelantikan pegawai-pegawai kanan baharu di jabatan serta agensi KKMM berkuat kuasa Januari. Beliau turut mengucapkan tahniah kepada Datuk Cik Roslan Cik Daud yang dilantik sebagai Ketua Pengarah Penyiaran yang baharu dan Khairzi Muhammad Yunus sebagai Ketua Pengarang Bernama. Pekan Purba di Itali, Century Pink mempunyai struktur menyerupai bentuk badan manusia. Imej dari udaranya memaparkan ia seakan-akan manusia dengan kedua-dua belah tangan didepakan. Jurugambar Pierre Andre Perry menemukan rupa bentuk unik Century Pink apabila melihat pekan itu menerusi Google Earth sebelum menerbangkan drone bagi merakam keunikannya.
Seekor koala di Australia mencuri tumpuan kerana makan menggunakan sudu. Keadaan itu nyata mengejutkan penjaganya di sebuah pusat pelindungan haiwan di Adelaide. Ia kemudian menjadi tular selepas gelagat koala bernama Franklin ini dimuat naik di Facebook. Franklin ditempatkan dalam pusat jagaan kerana mengalami kecederaan kaki. Dan dua penyelamat dirakam membawa seorang wanita yang cedera menuruni curun bersaji di China. Rakaman di Bandar Changchun, wilayah Jilin ini menunjukkan paramedik meluncur laju menuruni bukit sambil membawa pengusung di mana wanita itu berbaring. Mangsa dilaporkan cedera dalam kemalangan pampa luncur, salji dan terpaksa dibawa turun untuk rawatan. Berita perdana edisi 6 Januari berakhir di sini. Terus amal kawalan kendiri, lindung diri, lindung semua kerana kita keluarga Malaysia. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum. Salam sejahtera.